Okay. Hai, Assalamualaikum. Okay, selamat pagi. So, hari ini we're quite excited sebab nak tunjukkan baju kurung Kedah. So, ramai orang cakap, ramai dah sebenarnya yang dah post dekat Facebook group kita, group yang menjahit kita kan, yang kita join tu. Diorang buat baju kurung Kedah, nampak comel sangat, nampak manis sangat. Macam hari Isnin dengan Selasa kita dah siapkan kain lipat batik. Ha. So kita nak pasangkan dia lah dengan baju kurung Kedah. It's very simple dan kita nak tunjukkan baju kurung Kedah yang yang you tak perlu nak potong ke? Nak pisah ke bahagian sini? Tak payah kan? Ada dua cara. Okay, kita tunjuk dua cara lah sekali kan. Sebab kalau yang traditional tu yang kita belajar dulu-dulu masa kelas apa masa kita sekolah menengah ada subjek apa tu macam subjek rumah tangga apa tu saya tak ingat, tapi sekolah menengah dulu sekarang tak pasti ada ke tak, tapi yang dulu-dulu zaman dulu-dulu ada itu first time kita dikenalkan dengan mesin jahit dan tu first time kita buat projek some schools dia buat projek untuk apa tu bekas pensel. Ada sekolah yang buat projek baju kurung Kedah. So baju kurung Kedah ni ialah design pertama yang kita belajar since kita sekolah dulu, which is dia ada cara yang mudah, tak ada keruk dekat bahagian ketiak. Yang tu satu lagi yang modern one, dia lebih kurang macam baju kurung biasa, baju kurung modern biasa, cuma dia pendek sikit and then ada orang dia tambah poket dekat situ and then panjang tangan tu it depends on you nak buat design. Orang dulu-dulu yang pakai bawah siku pun boleh, sebabnya kita nak buat kerja dekat rumah lebih selesa kan. Ada orang dia nak bawa keluar baju tu, of course dia kena lebih proper kalau baju tu lengan panjang. So hari ni kita nak buat baju kurung Kedah, very simple, you can do dekat rumah juga. Dan kalau you perasan Nabil tengah pakai baju tidur yang kita buat sama-sama pertengahan bulan ni. Okay, kita buat sama-sama dah baju tidur ni kan, kita gunakan multipolar. Nanti kita tunjukkan siapa yang baru join kita tak belum familiar dengan apa tu multipolar. Multipolar ni dia macam pola basic lah. Dia boleh buat macam-macam design. So you tak perlu beli baju pola baju tidur satu, pola kaftan satu, pola jubah satu, tak perlu. You hanya perlu dapatkan satu set pola saja. Satu set pola tu dia ada bahagian hadapan, bahagian belakang dengan bahagian tangan. Tapi boleh buat macam-macam design. Contoh macam yang Abel pakai ni, hari ini baju tidur. Okay, yang Puan Zubaidah, nanti Puan Zubaidah masuk kita tengok dia punya baju tidur. Dia lain sikit, dia ada piping. Ha, yang ni baju tidur yang kita buat sama-sama yang ada butang dekat hadapan kan. Yang ini pun gunakan pola yang sama. Dan pola yang sama juga kita tunjukkan cara macam mana nak buat kaftan. Yang ni leher V ada tutup sikit, anak ada letak dia punya ni. Okay, kaftan leher V viral tu. And then pola yang sama juga kita gunakan untuk buat cardigan kan. Semua ni menggunakan satu keping pola. Satu set pola lah, maksudnya ada hadapan, belakang dengan bahagian tangan. So jimat lah dekat you kan. Apa-apa yang you nak buat gunakan pola asas tu je. Ataupun kita panggil sebagai multipola sebab dia multipurpose. Okay. For those yang terlepas, contoh macam you nampak okay Abel pakai baju tidur ni, dia lebih kurang macam baju dia baju tidur, tapi kalau you gunakan material yang lain dia akan jadi macam kemeja biasa, ataupun dia akan jadi lebih kurang macam blouse tapi ada butang hadapan. Contoh kita nak keluar kan, buat baju macam ni, lalu kita nak keluar, kita gantikan sahaja material yang lain tapi still menggunakan teknik yang sama, dah boleh dapat blouse yang butang hadapan. Lepas tu kalau kat sini baju tidur aku tak cutting. For those yang sempat join live kita masa kita buat baju tidur ni, kita ada bagi tahu macam mana nak elakkan ada cutting. Lepas tu kalau macam kata you nak pakai blouse tu nak bawa keluar, mungkin you nak tambah cutting sikit, tambahlah sikit cutting, dia masuklah sikit sengat setengah inci ke satu inci ke dekat bahagian pinggang. Kalau you nak buat loose, just gariskan lurus saja daripada moncong apa tu hujung ketiak sampai dekat hujung baju. So that's it. Sangat-sangat simple. Okay, and then nak buat butang hadapan berapa inci perlu tambah semua, kita dah selesaikan modul tu yang lepas. So siapa yang ketinggalan ataupun tertinggal nak join kita punya sesi-sesi live yang lepas, boleh tengok balik recorded live dekat YouTube channel Abel Tailoring. Dekat dalam tu dah jadi macam you punya library dah. You cari je tajuk, pergi dekat icon
ataupun simbol YouTube, klik dekat situ, ada button search, ada ruangan search dekat atas tu, type sahaja Able Tailoring, ejaan sama dengan Facebook page kita. Dekat dalam tu dah jadi, macam library. So you cari je nak dress tunik, dress kedut tingkat, apa lagi, kurta, moroko untuk kanak-kanak lelaki, baju kaftan, baju tidur, jubah, cardigan, everything, semua dah ada dekat dalam tu. Dan kita always akan top up lagi. Sepanjang kita live, kita akan top up lagi. Sebabnya live kita ni kita pancarkan dekat tiga platform serentak, dekat Facebook Personal Abel, dekat Facebook page Able Tailoring dan juga dekat YouTube Able Tailoring. Jadi lepas sahaja live, automatically akan save as a recorded live dekat dalam YouTube channel. So dia akan jadi macam library you. Okay, for those yang ada soalan sepanjang sesi live, you boleh komen dekat ruangan komen, so Abel akan pop up you punya soalan macam ni. Okay, macam Puan, apa tu, Razaina, dia komen dekat YouTube. So yang ini komen daripada YouTube, you boleh nampak ada ada pin warna merah dekat situ, maksudnya dia komen lagi YouTube. So sebab kita pancarkan secara serentak sekali kan. Okay, sis Afni, you nampak ada logo Facebook, maksudnya dia tengok daripada Facebook. Macam tu lah. So sebab kita pancarkan secara live dekat tiga platform serentak, so dekat mana-mana pun you boleh tengok benda ni, okay. Thank you join live. Ada Siti Aisyah, Zana Hamri, Zuraini, thank you, Puan Nancy, hi Azira, Maliati, Juzlia, Nuri, thank you join live kita, selamat pagi juga. Dan kalau pagi ni you quite busy dengan beberapa urusan, it's okay, just tekan sahaja button share supaya dapat share dekat wall masing-masing, so petang-petang sikit dah free, nanti boleh tengok balik. Ataupun tolong bantu kita untuk share dekat group Geng Minyak Menjahit ataupun group Facebook yang lain supaya ramai lagi dapat join kita. Sebab kita punya sesi live ni hari ni kita nak buat something simple, everyone can do at home. Cumanya bila dah siap nanti dia akan jadi sangat-sangat manis bila orang tu pakai. Sebab baju kurung kedakan everyone know benda ni. Dan dia ada dua teknik, satu modern, satu traditional. So kita nak touch on both techniques. So Puan Zubaydah dia akan masuk dan terangkan apa yang kita perlukan untuk topik hari ni. Okay, kalau ada apa-apa soalan, just tanya saja dekat ruang komen. So Abel akan pop up you punya soalan macam ni. Macam Puan Rahimah, waalaikumsalam semua. So kita boleh share sama-sama soalan tu. Sebab kadang-kadang bila kita go through sahaja kita punya sesi live ni, kadang-kadang kita tak pasti ada bahagian yang kita terskip ataupun kita tercepat sangat untuk explanation. So if you want us to repeat balik explanation, comment kat ruang komen, so kita nanti kita ulang balik lah, okay, explanation tu. Yeah. Okay, tadi baju tidur Abel. Ni sekarang ni Puan Zubaydah dia akan masuk. Dia berbeza sikit. Kalau you nampak dekat baju Puan Zubaydah pakai ni, dia advance sikit. Dia ada piping dekat situ, cantik lah. Nampak tak? Assalamualaikum. Nampak poket? Poket dia ada piping. Jangan risau. Kalau you teringin nak buat baju tidur yang macam Abel simple ataupun you nak buat baju tidur macam Puan Zubaydah yang ada piping macam ni. Piping ni actually sampai ke collar eh. Tapi Puan Zubaydah pakai. Lepas tu ujung kaki pun kita letak ada piping juga. Ujung kaki sama macam ni. Kalau teringin nak buat, contohlah macam nak buat untuk customer, customer ada minta tapi you rasa macam alah macam mana nak buat benda ni kan. Okay, free je, tak payah bayar, okay. Kita dah tunjukkan benda ni dalam YouTube, ada kita tunjukkan secara live tapi dia automatically save as a YouTube recorded live. So pergi dekat YouTube channel Able Tailoring, cari dekat situ baju tidur piping. So you akan nampak that step by step dia tunjuk macam mana nak buat piping tu. Okay, so dah tengok baju Puan Zubaydah kan. So Abel akan adjust camera ke atas table. Kita baru bangun tidur Saja-saja pakai, sebabnya bila dah buat tak pakai kan membazir pula kan. Kalau kita pakai kat belakang nanti you all tak nampak pula, okay. So kejap. Abel adjust camera sekejap, okay. Yang ni dah okay dah. Abel tinggikan sikit bagi dia view penuh. Okay, kalau kita nak kita ulang on part-part tertentu nanti komen je kat ruangan komen, okay. So ini yang Abel bagi tahu sebagai multipolar. Mungkin ada photos yang baru tahu yang kita cuba untuk konsistenkan kita punya sesi live setiap hari Isnin hingga Jumaat pukul 9 pagi, unless kalau ada apa-apa meeting ataupun macam semalam kita tak live sebab Abel ada meeting.
dan ada beberapa urusan penting, so kita tak sempat nak live, kita akan announce berdua dekat Facebook. So sebab tu pentingnya untuk you follow kita punya Facebook, so dapat tahulah okay apa topik hari ni nak discuss, kita ada live ke tak, macam tu kan. Okay, yang ini kita panggil sebagai multipolar. Okay, kalau boleh nampak sekejap ya, turunkan sikit. Okay, inilah yang kita panggil sebagai multipolar. Multipolar ni dia sama juga macam orang dulu-dulu, orang lama-lama kalau you pergi belajar dengan tele-tele yang lama dulu, diorang tak panggil multipolar, diorang panggil basic. Okay, pola asas. Biasanya kalau you pergi dekat tele dulu-dulu kan, dia cakap nak belajar menjahit, perkara pertama yang dia akan ajar you ialah pola asas. Sebab pola asas ni penting untuk kita faham supaya kita boleh olah ke banyak design. So kalau macam ni, tapi bila kita sampai dekat able tailoring, kita modernkan sikit lah dia punya perkataan tu jadi multipolar. Dia still polar tapi Abel letak dekat depan ni multi sebab dia multi-purpose. Okay, dia boleh buat macam-macam design. Bila you purchase kita punya multipolar ni, you akan dapat bahagian hadapan, bahagian belakang dan juga tangan. So yang itu dalam satu set yang sama, dan kita ada saiz kanak-kanak daripada 1 hingga 12 tahun. Semalam ada yang mesej dia tanya, ada tak umur below 1 years old? But unfortunately kita di Able Tailoring, kita paling kecil saiz 1 tahun. Sampailah 12 tahun, and then untuk dewasa S until XXXL untuk multipolar wanita. Okay, for kids dia boleh share boys and girls. Tapi untuk dewasa dia ada multipolar wanita khas untuk wanita sahaja. Multipolar lelaki insyaAllah masuk minggu hadapan, dalam minggu hadapan. Okay, yang itu yang ada jenis, ada papan bahu untuk you buat kurta, baju Melayu, everything semua. Yang itu masuk minggu depan. Okay, so yang ini kita discuss this one dululah. So ini nama dia multipolar, pola asas. So boleh nampak bahagian apa tu? Bahagian leher, bahu, ketiak, pinggang, punggung. Yang ini kita dah discuss dah, bahagian dada dengan punggung ni. Yang ini ialah ukuran kita. Tapi misal kata punggung orang tu besar, you just boleh adjust saja ke tepi. Okay, and then kalau you tak nak buat cutting dekat bahagian pinggang, ambil satu pembaris, okay, gariskan lurus saja daripada moncong ketiak tu ke labuh mana yang kita nak. Kembang tu ikut kembang baju kita lah. And then ada princess cut, ada lisu, ada kelepek kebaya. Kelepek kebaya ni guna bila you nak buat kebaya. Dia akan jadi macam ni. Kalau you nak buat kebaya, dia akan pola dia akan jadi macam ni lah. Dia ada tengkuk, dia ada tiga kolom untuk kita buat kebaya, kelepek kebaya. Tapi kalau tak nak buat kebaya, since hari ni kita nak buat baju kurung Kedah. Pertama baju kurung Kedah moden, satu baju kurung Kedah traditional. So kita tak perlukan bahagian kebaya. So yang ini you akan lipat sahaja. Jangan potong eh. Lipat. Sebab one day bila you kata you nak dah ready untuk upgrade you punya skill ataupun you nak buat kebaya, at least bahagian kebaya dah ready dekat, dah attach dah pun dekat multipolar wanita ni. So bila kita lipat ke belakang, automatically you nampak dekat dalam screen sekarang ni ialah basic pola asas yang you boleh gunakan untuk buat blouse, untuk buat baju kurung. Yang lain ni untuk kebaya eh. And then you boleh buat juga untuk jubah, dress ke everything semua dia gunakan multipolar yang sama. Pola ni memang panjang sebab dia ikut tinggi kita. Okay, contoh macam ni. So nanti points by dia akan terangkan cara macam mana nak gunakan benda ni untuk yang modern dulu ke yang traditional dulu. Yang ini sebenarnya you boleh straight away guna multipolar ni terus untuk potong dekat kain, tapi since kita nak obviously dia punya perbezaan, okay, apa yang you kena modify daripada multipolar ni untuk design yang you nak buat, sebab tu kita gunakan brown paper. Actually kalau you dah faham konsep, boleh straight away letak pola asas dekat atas kain, then you can modify dekat atas kain sahaja. Tapi kalau kita nak buat macam tu, tak nampak pula line-line yang kita nak potong. Jadi sebab tu kita tekap dulu dekat atas brown paper, so it's more obviously for you to see the differences yang kita akan buat semasa kita gunakan multipolar ni untuk buat baju kurung Kedah modern dan traditional. So. Okay. Nampak sekejap. Dia tiba-tiba dia blur pula sebab Abel alihkan camera sekejap ya. Bagi dia sharp dulu sekejap. Sekejap. Sorry. Camera macam ni. Ha, kalau kita ada perkataan lepas tu kita alihkan dia, dia jadi kurang sharp dekat situ. Sekejap.
Okey dah. Okey. Baju kurung tradisional, Kedah tradisional, dia bentuk dia macam ni lah. Dia punya tangan dia kat sini. Yang ni bahu, tangan dia terus sambung ke sini. Yang ni pemisah lah kan kat sini. Dia tak ada kerut ketiak. Tapi yang satu lagi yang dia dah moden kan, macam ni. Dia macam blouse. Ataupun baju kurung biasa kan? Sebab dia ada ni. Maksudnya lengan tu panjang lah. Panjang sampai hujung, tapi kalau nak besar-besar lah. Yang ini terpulang daripada bahagian hujung ni. Tapi bahagian yang tradisional ni biasanya hujung dia lebar. Dia besar. Lepas tu kat sini dia tak ada turun bahu. Tak ada turun bahu, dia lipat dua. Tak ada pemisah. Tapi yang moden dia akan turun macam biasa lah. Macam baju kurung modern. Contoh. Tapi kalau dia kata dia dia nak modernkan tapi masih nampak macam baju kurung Kedah, dia punya ujung ni besar. Besar. Kalau nak kecil kita teruskan aja. Ini atas pilihan lah. Ini kalau kita tengok dia dah jadi macam baju blouse. Blouse. Tapi dia biasa dipadankan dengan yang kita buat sebelum ni lah. Kain lipat batik. Itu yang sesuai untuk yang biasa digunakan. Okey. Sekarang saya nak tunjukkan yang tradisional dulu. Sebabnya ramai orang kata nak buat baju ni susah pada bahagian ketiak. Yang ini yang agak kritikal sikit for those yang newbies kan. Bahagian lain dia okey, pinggang punggung tak ada masalah, leher tak ada masalah. Bahagian sini yang biasanya ada masalah untuk dia lukis everything semua kan. So actually tak semestinya you kena tahu semua benda. Just in case you kata you memang feel lah bahagian sini, it's okay, you can have another choice kan yang ni. So yang ini Puan Zubaidah dia akan tunjuk yang disuruh lah. Yang baju Puan Zubaidah tu dia nak buat baju ni ke yang ni? Yang ni? Buat yang ni lah. Yang ni lah kan. Sebab yang ni kita dah jadi macam blouse ataupun baju kurung biasa dah. Yang ini pun dah biasa tunjuk juga. Teknik dia sama juga dengan apa yang hari tu kita blouse buat. Kita pernah buat blouse juga, ada buat jubah juga. So kali ni kita nak buat this one lah. Nampak lebih tradisional sikit. Sebab benda yang tradisional ni nampak manis lebih sikit tau. Okay. Yang ini senang sangat. Semua orang boleh buat. Makan dia pun manis. Kat sini kalau ikutkan pola XL, bahu dia kita boleh adjust daripada situ kita ambil. Untuk multipola. Kita boleh gunakan multipola. Tak macam ni. Kalau macam ni bahu dia 17, saya kecilkan, saya punya bahu 16. Kat sini bahu 16 bagi 2, 8. Contohlah kalau you gunakan multipola wanita ni kan, ramai orang kata size saya tak fit dengan standard size. Tapi macam mana, sebabnya pola kita di Able Tailoring kita hanya sediakan yang standard size je. So just ubah benda-benda yang lipat-lipat je. Contoh kan, macam multipola, pilih size yang paling hampir, size kita yang paling hampir dengan standard size. Contoh macam Puan Zubaidah dia dah tengok tadi ukuran dia paling hampir dengan size standard size XL. So you tengok dekat size XL bahu dia nanti berapa? Contohnya yang ini bahu dia 17, saya punya 16, saya kecilkan sikit. Kecilkan dapat 16. Kemudian dada dia saya dah dapat dah ukuran yang sama. Ukuran dia kebetulan memang sama. So no need to change apa-apalah. Just in case macam tiba-tiba kat sini dia punya, sekejap boleh dekatkan sikit screen ya, dekat bahagian sini. You nampak? Kat sini dia tulis dada 45. Just in case kalau dada you 46 bahagi 4 dapat nilai. Okay, ambil tali tip daripada point sini terus ke point sini. So mungkin dia akan lipat sikit. Sebab tadi nilai dia lebih kecil daripada 45 kan. Just lipat je. Main lipat-lipat je kita. Tapi jangan lipat macam ni. Lipatlah macam tirus. Terus, tak boleh tersentak. Lipat dia tak boleh tersentak. Terus tirus ke pinggang. So check balik pinggang juga. Sebab tu kalau you perasan multipola kita ni memang lengkap dengan measurements. All the measurements. Kalau you dapatkan pola-pola lain, mungkin you pernah dapatkan pola yang kosong, yang tak ada measurements. So it's
quite difficult for you untuk study benda tu. So sebab tu kita provide pola yang lengkap. Even sebelum you potong sebenarnya you boleh study. Cuba ambilkan pola dekat atas tu yang still in lipatan. Nanti bila you purchase pola ni, you tak akan dapat pola yang dah siap potong ya. You akan dapat pola yang belum potong lagi macam ni. Nah, yang ini contoh yang ni untuk size S. So you akan dapat pola macam ni. So daripada sini you boleh study. Okay, oh daripada point sini ke point sini ialah bahu. Bahu 14 tu yang kita kata tadi tu. Just in case you size S tapi bahu you 13.5 bukan 14. Normally 14 lah. But then ada orang yang badan dia kecil comel kan. Dia 13.5. It's okay. Just guna sahaja standard size yang paling hampir dengan ukuran kita. Contoh kita paling hampir dengan size S. Okay. And then kita tengok dekat bahu. Kita dah sediakan formula dah. You pergi kat bahu, kalau in case 13.5 bahagi 2 berapa dapat? Gariskan sahaja daripada sini ke sini. Lepas tu buat lipatan macam Puan Zubaidah lipat tadi tu. Lipat je. Tapi jangan lipat macam ni. Jangan tersentak kan dia. Okay. Lipat bagi dia tirus sampai line yang cantik. Okay, sama juga dengan bahagian bahagian ketiak pun kita ada bagi. Lepas tu turun bahu. So you boleh boleh study lah dekat sini. Kenapa dia serong ke tepi? Kalau you dah potong tak nampak kan? Okay, kenapa dia serong ke tepi? Sebab biasanya untuk modern kita ada turun bahu. Tapi for this one yang Puan Zubaidah nak buat ni, dia nak buat baju kurung Kedah yang traditional, tak perlu turun bahu. Nanti dia tengok, kita bagi tengok dekat brown paper dia punya differences. But then before you potong pola, study dulu pola tu. Bahagian mana yang nak adjust, ikut measurements you, everything semua fahamkan pola. Lepas tu barulah potong pola tu. Jadilah pola dia macam ni. And then adjust je daripada main lipat-lipat je. Bahu nak kecilkan, lipat je. Dada nak kecilkan pun lipat je sikit. Pinggang tak nak masuk sangat. Betul, gariskan lurus sahaja daripada moncong ketiak ni sampai ke hujung baju. Kalau you nak masukkan sikit pun boleh. Sebab yang ini kalau you perasan, kita dah lebarkan sebab kita ada lisu. Just in case you tak nak buat lisu, maksudnya pinggang tu nanti dia akan masuk sikit lah. Masuk lagi. Dia akan ada cutting sikit. Tapi depends lah ikut design yang kita nak buat. Okay, so Puan Zubaidah dia akan sambung balik. Okay, start daripada bahu. Bahu ni kalau XL dia 17, saya kurangkan setengah inci jadi 16. Kita tanda 16. Kemudian kita ada line 1, 2, 3, 4, 5. Line asas. Line asas. Kita tanda je, ikut ni je. Tak payah nak kira-kira. Itu line asas kita. Line asas ni apa? Kalau you mula-mula belajar menjahit ataupun masuk kelas, cikgu tu akan ajar you, okay, gariskan dulu garisan bahu. Rangka, satu, rangka. Rangka. Satu, dada dua, tiga pinggang, empat ponggong, lima labuh baju. Itu rangka yang kita memang perlu tahu kalau kita masuk kelas menjahit. Okay, kita dapat satu, dua, tiga, empat, lima. Kemudian kita check. Okay. Dada 45 dah sesuai untuk saya. Kemudian pinggang pun. Punggung dia 48 tapi saya punya 46. Oh dia nak, nak kecil sikit. Kita buka ke belakang macam ni. Kita buat macam ni. 44, 46 makna 11.5. Kita tanda je kat sini. So kita tahulah oh dekat mana dia punya ni. Kalau you nak gunakan pola yang sama, just nanti masa dekat atas kain dia jadi macam terlipat sikit lah kat sini. Ikut sampai labu yang kita nak. You just lipat-lipat je pola tu. So dia dah jadi kecil dah bahagian punggung instead of this one kan. And then labu, ikutlah labu. Biasanya untuk baju Kedah 26, 27, 28. Maknanya kalau kata 26 tu orang tu rendah sikit. Dia nak melepasi bawah punggung. Kalau tak pasti, ikut labuh blouse. Yang ni kita ada tanda dah ni, label dia. Labuh blouse. Sebabnya, of course baju kurung Kedah ni, dia lebih pendek sikit dari labuh kurung. Labuh kurung kat sini, dia ada label kurung kat sini. So bolehlah ikut. Dia biasanya kurung Kedah ni dia tutup punggung kan. So dia boleh ikut labuh blouse. Dia tak lari 26, 27, 28. Kalau orang tu tinggi, dalam 28.5. So kalau tengok dekat sini semua ikut, boleh ikut bahagian leher pun boleh ikut, yang ini semua boleh ikut. Cumanya untuk yang kalau you nak buat baju kurung Kedah modern, boleh ikut bahagian keruk ketiak sebab dia ada pemisah kan antara badan dengan tangan. Macam ni. Ini kalau modern just ikut sahaja lengkuk ni. Tapi Puan Zubaidah dia nak buat this one, yang ini tak ada lengkuk. So abaikan bahagian sini. Kita just tanda bahu, dada, pinggang, punggung, labu.
Bila kita dah dapat poin-poin ni, kita stripkan dia. Trace dia balik. Sebabnya dia kita punya, nak buat design lain sikit kan. Dia punya labur dia, saya ambil samalah 28. Sama dengan blouse tadi. Kat sini 28. Tapi bahagian depan saya tambah dalam setengah inci ataupun 3-10 inci pun boleh. Yang ni saya tambah setengah inci je. Sebab okay. Aku tahu kalau you perasan, kalau kita nak buat baju, bahagian hadapan perlu labuh sikit sebab bahagian hadapan kita ada bahagian dada. Okay, so kalau makin besar dada seseorang tu, makin labuh sikit kita kena tambah supaya bila dia pakai, baju tu tak tercongkit. Okay. Satu lagi, baju kedah ni dia loose. Kalau kita nak buat untuk mak-mak kita, dia nak lebih selesa, pergerakan dia selesa. Kemudian kalau dia nak menyapu sampah ke, nak buat kerja-kerja yang berat ke, kita biasanya ukuran dada kita campur 3 bagi 4. Tapi yang ini kita boleh campur 4 sampai 4 bagi 4. So kita nak loose. Ingat kan formula asas untuk kita buat pola, kita kena faham kalau ukuran ketat, tambah 2 untuk fit, tambah 3 kelonggaran untuk longgar yang biasa, tambah 4 kelonggaran untuk loose. So baju kurung kedai ni boleh tambah sampai 4. Okey, yang ini 16 bagi 2. Ni bahu. 16 bagi 2, 8. Daripada point sini ke sini, 8. 8. Kemudian bahagian dada tadi 44, 45. Kita ni. Kemudian bahagian pinggan kita dah buat garisan lurus. Bahagian punggung 44, 45, 46. Jadi 11 setengah. Ni bahagian labuh nanti kita straight lah. Jadi kita straightkan dia daripada dada ni ke punggung. Kita straightkan terus ke bawah. Okay, dia nampak straight. Yang bahagian sini kita gunakan pembaris lengkung. Macam ni. Mula kita straightkan sini. Straightkan. Kemudian kita lengkungkan sini. Bila lengkung tu tak melengkung sangat, dia landai, gunakan pada bahagian yang sini, yang bahagian bawah. Tapi kalau melengkung tu misalnya tu, ni bahagian punggung-punggung dia dengan pinggang dia ramping, kita gunakan yang ni. Atas. Yang atas. Yang ni dia landai, kita gunakan sebelah bawah. Macam tu. Okay. Yang ini 11.5. Yang dada ni 45 bagi 4. Jadi 4, 45, 11 suku. Dia punya beza dia sikit je tapi sebab kita ikut pada satu badan orang tu eh. Okey, pada bahagian atas, bahu ni dia dah bagi 28, kita kena tambah 3.5 inci atau 3 inci. Sebab baju kedai tradisional ni dia punya bahu dia jatuh ke bawah. Ini bahu, exact bahu kita. Kalau perasan baju kurung kedai tu, dia punya penyambung tu bukan atas bahu. Sebab tu dia tak ada keruk. Sepatutnya kalau normal, yang moden dia ada keruk sampai sini. Rasa tak? Sekarang ni kita tak nak buat yang moden sebab normal sangat lah. Kita dah biasa dah tunjuk dalam live untuk buat yang keruk ni. So since kita tak nak pakai senggatan yang ni, so kita akan lanjutkan dalam 3. Dia sama ke untuk semua saiz? Tak. Ini yang 3 ni bergantung pada kat sini. Kadang-kadang kat sini dia tak cantik, kita ambil 3, dia tersentak kat sini, kita boleh turunkan lagi 3 ataupun 4 inci. Okey, kalau 3.5 inci, dia singkat sangat, kita turunkan macam ni. Okey. Untuk tangan kita start daripada sini. Daripada bahu. Berapa labuh bahu, sama ada yang ini kita nak buat sampai hujung tangan ataupun 3 suku. Sebab kadang-kadang orang nak buat kerja dekat rumah, dia tak nak labuh-labuh sangat. So depends lah kalau points beda dia nak buat kerja dekat rumah. Ni baju dia kan, dia nak buat kerja dekat rumah, mungkin dia nak pendek sikit ke. Contoh kalau kita nak selesa kot, tapi kalau kita nak pergi keluar ke, tak boleh pakai kan, kita nak sapu sampah dekat porch kita ke, kita nampak senting macam ni dah tak selesa kan, lebih baik kita teruskan aja. So depends lah. Yang ini terpulang. Kalau 3 suku setakat sini,
Maknanya daripada bahu tu saya kira dalam 15 ke 16 inci. Kalau labuh sampai hujung untuk saya 20 setengah ataupun 21. Standard biasanya kalau dewasa dia dah 20-20 sampai. Itu standard. Okey, pada bahagian sini yang kita turun ni kat sini kita boleh biasanya yang ini tadi kita dada. Turun dada kita turun 10 setengah tapi biasanya diorang 41 ataupun 42 dia akan bahagi 4 dia punya turun ni. Contohnya dalam bahu kedada tu. Bahu kedada. Kalau macam ni kita ambil kat sini untuk kat apa? Panggil apa kat sini? Bicep dia tu kita kena ukur juga. Okey, bicep tu lepas ke tak? Kalau biasanya takut terlalu besar. Sekejap. Sekejap. Ukur bicep sekejap eh. Dia tunjuk dekat kamera sekejap. Okey, macam tu. Macam ni ni. Kat sini. Kat sini kan dia punya bahagian penyambung yang 3 inci tu kan kat sini. Kalau macam saya ni 17. Okey, sepatutnya 17. Kalau baju biasa kita ukur bahagian ketiak. Tapi since saya tak ada bahagian ketiak, kenalah ambil ukuran bahagian bicep juga. Okey, dekat mana kita nak sambungkan benda tu. Sinilah 18, 17, 17 kat sini. Yang ini kat kat dada. Kemudian dia punya hujung ni, pergelangan tangan ni misal katalah kita nak ambil 3 suku kat sini. Dekat sikit. Macam tu. Kat sini kita nak berapa? Terpulang lah. Tapi buat masa yang ni kita buat teruskan aje. Straight je. Straight aje dulu. Kemudian kita, misal katalah contoh kat sini kan. Hujung dia tu hujung nak ni, kecil. Kita nak kecil. Bila kita tengok macam ni, 16 setengah kita tengok. 16 setengah tu kalau terlalu besar. Biasanya baju kedang yang besar lah. 16 setengah kat sini besar. Kita boleh kecilkan sampai ikut suka. Kalau kita nak 15, kita kurangkanlah kat sini. 7 setengah. 7 setengah. Kemudian kita terus kat sini. Ini bukaan hujung tangan depends on us. Lepas tu daripada dada ni, daripada dada ni kita boleh pakai L sahaja. Pakai ini je. Sebabnya bahagian penting kita dah ukur dah. Kita dah ambil ukuran bahagian dada kat sini point dia. Lepas tu bahagian bicep tu lepas ke tak? Kalau lepas should be no problem lah dekat bahagian sini kan? And then bahagian hujung tangan. So tangan pakai ni kita teruskan aja kat sini. Kita ambil yang sebelah atas. Kita kecilkan sikit. Kecilkan sikit. Kat sini tadi berapa? 15 bagi 2 niatnya 7 setengah. Kalau misal kata dia nak buat labuh, kiraan pun sama jugalah. Sama ada nak 7 setengah ataupun nak kecil. Yang ini 3 setengah. Nampak kat lengkung dia ni gunakan pembaris ni. Baris L sahaja. Baris L. Okey, macam mana tadi ulang balik yang ini yang daripada bahu ni nak ke nak apa tu kira. Biasanya kalau baju biasa kan kita ambil daripada ukuran dada tu kan. Kita lengkuk kan. Lepas tu bahagian yang inilah lengkuk dia. Tapi yang ini kan kita ada nampak tak dia macam ada tiga segi ni kan. Daripada bahu ke starting ni berapa? Yang ini kita ambil 9 ataupun 9 setengah. Sini ke point sini. Yang start dekat nak kira dia punya tangan tu kan. Dia bukan tangan dia bukan dekat paras dada kan. So dia kena naik sikit daripada dada. Dia tak boleh lah ngam-ngam dekat dada macam tu. Okay, dia kena naik sikit. So naik sikit tu mungkin dia boleh normally orang dewasa dia biasa 9-10 macam tu lah. Daripada point sini ke 9 ke 10 macam tu dia boleh gariskan untuk starting dia punya garisan tangan. And then lagi satu kalau perasan nanti kat sini kita orang, potong. Ada orang dia nak buat paling simple dia akan lipat sahaja kain tu ke 4 helai. Yang kat sini. 4 helai dan tak pisah pun bahagian sini. Itu macam kita buat jubah abaya. Abaya. Kita lipat kain tu kepada 4 lepas tu terus potong bahagian sisi saja. Terus boleh jahit sisi dan that's it lah. Itu samalah dengan abaya. Kalau kita nak buat abaya macam ni lah.
dia tak pisah. Yang itu pun pisah. Senang juga. Hasil dia lebih kurang sama juga. Tapi yang ini kalau you nak pisah pun boleh. And then kalau you nak buat keruk, bukan keruk dekat sini. Yang ini yang kita dah extend. Yang ini bahagian bahu. So bahu dia akan masuk setengah inci kat depan. Dia akan jadi macam kurung model lah. Teknik kurung model. Kemudian bahagian pinggang dia saya tak nak macam cutting, berlus. Saya masukkan, misal katalah saya punya pinggang saya 36. 36 bagi 4, 9. 9 kat sini. Pinggang alas. Nampak tak 9 kat sini, dia ada lebih 2 inci setengah lagi. Kalau saya nampak lebih besar, saya akan masukkan setengah ataupun 3 suku. Nak jadi cutting sikit lah. Saya masukkan 3 suku. Kalau 3 suku pun dia punya lebih dia tu ada masih banyak lagi dia punya kelonggaran. Kemudian kita gunakan pembaris yang tadi ni. Pembaris L. Daripada sini kita terus belok. Cutting ni. Yang kita nak. Kemudian yang kat sini gunakan pembaris ni tu sampai bawah. Yang ni tak nak naikkan sikit tak kat sini. Sebab kita dah turun kat sini. So tak perlu naik lah. Tak perlu naik lah. Tapi yang belakang tu sama ada you nak ikut yang sebelah bawah ataupun straight pun boleh. Tapi sebenarnya kalau kita straight pun tak cantik juga, kita akan turunkan sikit pada bahagian belakang. Kalau yang depan kita turunkan 3 suku, bahagian belakang kita turunkan setengah. So actually tadi tu kita just discuss pasal dia punya behavior dia lah. Orang kata behavior dia kan. Tapi kalau you kata nak ikut nak ikut terus, nak guna terus multipolar ni pun tak ada masalah. Nampak tak? Dia lebih kurang sama je. Okay, daripada sini leher pun kita akan tebuk leher yang sama. Okay, yang ini dia beza dia, dia tak ada turun bahu. So kalau you nak gunakan multipolar ni, okay, ikut je multipolar. Cuma tak payah ikut turun bahu, dia straight saja. Kalau nak turun bahu dia akan jadi macam modern lah. Tapi kalau yang traditional dia straight. And then sampai sini juga dada dia. Cuma tadi kan kita bagi tahu untuk Kedah traditional, you kena kira daripada paras bahu ni sampai mana kita nak start untuk garisan tangan. Biasanya 9-10 macam tu untuk dewasa. Ini buat garisan tangan. Tapi kalau nak make sure lagi ambil ukuran bicep tu lepas ketak. Kan yang itu tanda aras dia lepas ketak. Of course yang bahu modern dia dekat sini. Bahu tradisional dia anjak dalam 3.5 macam tu baru use kita boleh start buat dia punya lengkuk for tangan. And then bila kita dah buat everything semua macam ni, yang habis cakap tadi tu ada banyak cara sebenarnya. Nak lipat kain tu 4 helai dan potong terus pun lagi mudah. Yang Fosbury dia nak tunjuk ni, dia nak pisah. Okay, dia nak ada pemisah dekat sini pun boleh. Dan lagi satu kalau you nak buat the modern. Yang modern tu ada keruk ketiak. Okay, baju yang tradisional ni bila kita buat lipat aja, kita akan dapat terlipat-lipat dekat pada bahagian bawah bahu ni. Tapi untuk mengelakkan tu, kita boleh adjust dia. Sebab kita buat dia kan. Misal kata kita tak selesa. Kat mana kita, bahagian kita yang tak selesa? Kenapa ada kedut pada bahagian yang bawah bahu ni? Yang kat sini kita boleh serong kan. Turunkan 1 inci. Tapi start tangan kat sini lah. Sebab perasan tak, isu dia ialah bila kain tu lipat 4 ataupun lipat 2 sahaja tanpa turun bahu, you akan perasan you akan pakai baju tu dah ada lebihan kain ataupun kedutan dekat bawah bahu. Okay, sebab tu orang moden, kalau orang dulu-dulu dia ajar memang tak ni. Tak putus. Sorry tak berapa dengar. Sorry clear tak kat sini? Ha, yang lain dengar tak? Clear tak? Okay. Kuatkan sini. Ya, saya dah buat dah ni. Saya boleh dengar tak? Kita habis setting. Buka setting sekejap. Audio dia. Biar kita ni cakap. Ikut. Okay. Alright. So, rasa tak kalau kita pakai baju yang tak ada turun bahu, bahagian dekat bahu ni kejap Puan Zubaida dia tunjuk sikit dekat sini. Kan tak rasa okey. Dekat bahagian bahu tu, kalau kita tak turun bahu, bahagian situ akan berkedut, akan ada lebihan. Yang ni kita potong bahu, kita letak kan. Tapi kalau kita tak potong bahu kat sini, dia tak
Dia ada lebihan kain kat situ. Dia tak ngam sebab even kita punya shape bahu kita pun memang ada turun sikit. So kalau nak terletak memang kena turun bahu. But it depends on you. Kalau nak budah tak perlulah. Kalau in case macam baru-baru nak belajar menjahit, rasa macam turun bahu tu leceh, it's okay. Tak payah buat pun tak apa. Tak salah pun. Cuma kalau nak lebih selesa, lebih cantik lagi, turunkan je bahu tu. And then kiraan dia macam mana? Kiraan dia bila kita dah turun bahu kat sini satu inci, kat sini pada bahagian tangan ni kita straightkan daripada sini lah. Nampak yang warna hitam ni. Warna hitam ni kat sini. Tapi yang kat sini kita check bicep kita, check, kita lepas kita ke dah, tak? Dah jadi lapan sebab kita dah turunkan tadi kan. Kita check lah. Okay, kalau nak kita boleh turunkan sini. Kalau takut ketat kan kita turunkan yang ni warna merah hitam ni. Maksudnya kita anjakkan ke bawah lah. Jadi kita buat macam ni je. Dada tetap sama. Betul. Dada tetap sama. Dia tak ubah pun. Tapi since tadi kita ada turun bahu, jadi ruang untuk kita padankan dengan badan, ruang antara tangan dengan badan tu dah jadi kecil. Jadi kita tak nak lah macam tangan tu besar tapi dekat sini masih besar. Dekat sini dah terkecil sebab dia dah turun. So nak tallykan dia. Okay, nak samakan dia. Yang ini pun kena turun. Anjak ke bawah. Tapi yang ni pun kalau tak takut tak ni, anjakkan ke bawah juga. Tapi yang ni lipat dua, yang ini nanti kenalah pisah sebab kita dah turunkan bahu. Okay, tak boleh nak sama kan. Kalau kita lipat dua dia akan jadi straight. So tak ada pilihan lain. Kalau kita nak turun bahu memang kena pisah hadapan dengan belakang. Okay, pada bahagian lubang leher ni biasanya kita boleh ikut saja terus daripada multipolar tadi. Tapi sekiranya nak besar sikit, biasalah kita ukur di leher tu pada bahagian pulang dua kat bawah ni, halukum ni, ke bawah sikit daripada dua tulang ni, kita bagi 6. Yang itu formula tu kita dah cerita sebelum ni. So you ikut je bahagian leher, ikut je yang multipolar tadi tu. Yang ni bahagian leher sama je. Even bahagian belakang pun dalam satu set multipolar yang sama dia ada bahagian hadapan, bahagian belakang. So bahagian belakang dia dia pendek sikit lah sebab dia keruk leher, keruk tengkuk tu kan. Dia punya belahan ni 4 inci atau 4 suku ataupun 4.5. Yang ini bergantung lah pada orang yang ginjang kan, yang tinggi dia punya badan dia tu. Kita boleh ambil 4.5. Yang ini saya ambil 4 inci aje. Lepas tu lagi satu, ada orang buat dia macam, dia nak buat betul-betul macam abaya. Like macam leher dia tu tak perlu pakai butang ataupun. Yang ni kena pasang butang. Tapi kalau misal kata nak masuk aje, kita boleh besarkan sikit. Yang ini kita turun 5 inci. Kalau yang biasa kita turun 4, lebar dia 3, turun dia 4, yang masuk aja saruk. Kita boleh ambil 3 suku kat sini, yang bawah ni ambil 5 inci. Yang tu kita pakai sarung aja. Ataupun kalau nak buat leher sampan pun boleh. Kan, kat situ depends on kita macam mana nak buat finishing dia. Sebabnya kalau you buat macam ni, of course kena tambah butang dekat situ. Lepas tu finishing dia banyak sikit lah. Okay, tapi kalau nak mudah lagi, buat leher sampai ataupun leher saruk terus. Just besarkan sikit je daripada lubang leher yang kita lukis tu. Kalau biasa 3 dengan 4. Kalau nak saruk je 3 suku, 5 turun. Tambah 1 inci dekat tepi, tambah 1 inci ke bawah. Okay, yang sini dah clear. Dah. Okay. Pola settle, tak ada apa-apa nak tanya kan dekat dalam soalan. Okay, so sebab itu mudah sangat. Okay, yang ini yang kita cerita tadi, ikut saja pola yang ada. Okay, ini yang modern pula. Yang modern. Kejap. Dia blur. Kamera dia blur. Kejap. I'll just camera. Okay, kejap. Yang Puan Zubair dah pakai tu baju tidur. Baju tidur yang ada piping yang kita buat sama-sama tu. Kejap ambil adjust camera, dia tak sharp lah. Okay.
Yang ni untuk modern pula. Sebab kita tunjuk dua-dua lah. Sebabnya kan macam-macam citarasa dekat sini. Dan kalau kita buat bisnes, macam-macam permintaan customer. Okay, yang ni. Kalau biasa mak-mak kita, dia mungkin dia dah terbiasa daripada dulu pakai baju kedah secara traditional. Kita buatlah cara yang macam tadi. Cuma itulah yang saya cakap, kalau gunakan pola ni, kita ketambah sikit dia punya besar dia. Okay, ambil pola. Kita letak kat sini. Sama juga yang cara modern, yang ni yang modern. Dia adik-beradik dengan ni lah. Blouse. Kalau nak buat blouse macam ni juga cara dia. Kalau nak buat baju kurung kedah modern pun sama juga. Kat sini kita dapat adjust macam tadi. 16 kita titik kat sini. Yang ni pada bahagian bahu. Kemudian pada bahagian ketiak pun saya nak adjust sikit. Saya nak kecilkan sikit. Saya naikkan dia dalam 1 inci. Ini pada bahagian dada. Pinggang, punggung. Labuh. Labuh kat sini. Okay, so you boleh tengok. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau you gunakan multipola ni, you ukur pola yang kita bagi tu tak teli dengan ukuran badan, boleh adjust macam ni. Okay, kalau dah bahu, rasa bahu dekat pola ni besar, nak kecilkan sikit lipat dia. And then kalau ketiak, rasa ketiak dekat pola ni besar, anjakkan, naikkan sikit. So jadinya ruang tu, instead of this one, ruang dia dah naik ke atas, dia dah jadi kecil lah. So yang ini semua ikut, just buat je macam tu. So dia akan naik. So automatically, ruang ruang lengkuk ketiak dah jadi lebih kecil. Okay, yang pertama sekali, bahu, kemudian dada. Kita tak payah nak ukur-ukur lagi. Sebab kita ikut pola dah kan? Pola ni dah dapat kat mana? Okey, pola ni boleh dapat dekat Cikgu Finas melalui nombor Cikgu Finas yang tertera dekat line kuning ni, ataupun dekat dalam description dah ada direct WhatsApp link Cikgu Finas. Just click je. 1, 2, 3, 4, 5. Kita ikut aja pola-pola yang asal. Kemudian yang asal pun kita ikut juga. Kalau nak ada perubahan yang saya dah tunjukkan tadi. Okey, bahu dia tadi kita dah ambil 16, kita straightkan dia ke bawah. Straightkan ke bawah, kemudian kita turunkan 1 inci kan. Turun 1 inci. Kemudian yang depan ni ada yang masukkan setengah, ada yang masukkan 3 suku. Yang tu terpulanglah. Jadi saya masukkan daripada 16 tadi, yang 16 bagi 2 tadi 8, saya masukkan dalam 3 suku. Kita straightkan dia. Kemudian kita akan temukan garisan dada 45 bagi 4, 11 suku ni. 11 suku kat sini. Kita ambil pembaris, kita lengkungkan dia. Okey. Misal katalah, kita kan banyak buat percubaan-percubaan kan. Kalau bahagian ni, ada yang masuk setengah inci. Kalau dekat pola, kita masukkan setengah inci. Kalau you tak rasa tak selesa, boleh masukkan 3 suku inci. Sebab kita, bila kita buat baju, kita pakai sendiri, kita akan dapat bahagian mana yang tak selesa, masa itulah kita boleh adjust dia. Okay, pada bahagian punggung kat sini dengan bahagian dada, kita akan teruskan. Buat straight tadi. Kemudian pada bahagian bawah ni, kita tambah. Kalau orang tu badan besar, kita tengok dada dia dan perut dia. Misal kata dada dia besar, perut dia besar, kita boleh turunkan dia sehingga 1 inci. Yang ni saya turunkan setengah inci. Tengok badan masing-masing eh. Pada bahagian pinggang macam tadi juga, saya nak masukkan 3 suku inci. Okey, dah siap dah. Kemudian pada bahagian leher, kita ikut aja pola yang ada. Tak payah susah-susah nak kira lagi.
yang ini kita boleh macam tadi lah, leher bulat ataupun ada butang hadapan. Kemudian kita kira pada bahagian tangan eh, sebab kita dah kecilkan sikit daripada ukuran yang asal. Yang ni 11.5, maknanya 23. Dia punya keliling 23. Okey, yang ini pada bahagian hadapan. Kita boleh gunakan pola yang sama tapi kita buat pen hitam eh. Tak payah susah-susah nak buat dua pola. Kita boleh turunkan setengah ataupun tiga suku. Kat sini pun ada perubahan. Sekiranya badan orang tu plus-plus size, kita boleh turunkan sehingga 1 inci. Sebab bahagian tengkuk dia ni ada daging, bila dia turunkan setengah, dia akan tersentak. Bahagian tu akan tersentak ke atas. Tak selesa. Kita akan turunkan 1 inci. Kalau macam ni, saya XL, saya turunkan 3 suku inci. Kemudian kita belok dia. Okay. Yang ini belakang. Kemudian dia punya bahagian belakang ni. Kalau depan, belakang, depan ni saya keluarkan, kita masukkan 3/4. Belakang ni saya masukkan suku je. Sikit aja. Sebab kita nak keselesaan bila kita buat apa, pemeluk kat tangan kita, buat pemeluk macam ni. Kehadapan dia tak ketat pada bahagian bikat belakang. Kalau badan tu besar lagi, macam 2SL ke, tak perlu masuk. Daripada line yang terus ke bawah ni, ambil aja line tu, terus jumpa dekat sini. Macam tu. Terus aja jumpa. Leher depan cikgu turun berapa inci? Leher depan. Leher depan ni kalau misalnya kata ukur lilit kita ikut ukulele leher. Yang ini turun, ni 3, ni turun 4. Misal kata kalau nak masuk aja, yang ni dia jadi 5. Yang tepi ni kita besarkanlah dalam suku inci. Dia bagi 6. Kita ukur keliling, lilit, kemudian kita bagi 6. Ataupun ambil ada jual acuan leher tu, tak payah buat kiraan, kita ambil aja acuan, set acuan leher. Okay, yang kat sini tadi berapa? 23. Kita ambil dia punya pola tu ada tak? Pola tangan. Tak apa, kalau kita nak buat sendiri, misal katalah labur tangan kita 20.5. Setengah kat sini. Berapa anjakan daripada A ke B? Misal kata ni B kan, A, B labur tangan 20.5 ataupun 21. Ni yang ni kita buat garisan. Kat mana, macam mana kita nak dapatkan kepala ni, kita ada setengah orang buat dada bagi 8. Yang ini saya letak dalam 4.5 inci. Dia sebenarnya 4 hingga 6. Yang selesa ambil 4, 4.5 ataupun 5. Yang ni saya ambil 4.5. Turunkan. Set ke bawah. Kemudian yang tadi 11.5. Kita ambil 11 sahaja. Kita tolak 1/2 inci. Kita ambil 11 inci saja. Lepas tu kita bagi 2. Yang 11 inci ni. Lima setengah, bagi 2 kat sini. Kemudian yang ni kita bagi 2, kita keluarkan 1/2 inci. Yang sini kita bagi 2, kita masukkan 1/2 inci. Kemudian kita gunakan pembaris ni. Yang ini jangan terlalu tersentak kat sini. Kita turunkan dalam 1 inci. Kita buat macam ni. Kita buat freehand pun boleh. Kemudian kita ukur. Kita dapatkan 11.5.
Seterusnya, ngam-ngam kat sini sebelah setengah. Kemudian dia punya bahagian hujung ni terpulang. Nak berapa? Saya contoh ambil 12 lah, maknanya 6 kan. Kita gunakan pembaris ni. Kita temukan poin ni, poin yang hujung ni ke poin sini. Okay. Kemudian dia punya bahagian hujung ni kita masukkan dalam setengah inci. Yang ni kita buang. Kemudian yang pada bahagian ni, yang ni, kalau bahagian badan orang tu 2XL, 3XL, mesti katalah dia punya bicep dia besar, kita kena ukur kat sini. Lepas ke? Lepas ke tidak? Kalau tak lepas, landaikan lagi sikit. Kalau tak lepas, mesti katalah memang dia banyak daging kat situ, kita straightkan aja, tak payah nak gunakan pembaris ni. Okay? Tak payah gunakan pembaris lengkung ni, kita straightkan aja kat sini. Kemudian yang ni bahagian depan, bahagian belakang kita keluarkan dia suku inci kat sini. Daripada sini kita langgaikan. Yang warna merah tu untuk bahagian belakang, yang yang hitam ni untuk bahagian hadapan. Kalau leher sarung tak ada zip belakang, berapa apa tu? Belakang dari depan berapa? Oh, tadi yang kita dah cerita tadi. Turunkan 1 inci daripada keruk leher biasa yang kita pernah buat. Okey, yang hujung tu kena turun 1 inci. Pasal yang tepi tu kita tak boleh ke tepi sangat. Kalau ke tepi sangat dia jadi macam sampan juga kan. So kalau sampan memang dia lebih ke tepi. Kurang yang bawah tu boleh ikut. Kalau yang ini kita nak sarung terus, biasa bawah tu 1 inci. Yang ini kita tambah dalam setengah inci. Atau kita ukur keliling kepala kita yang besar tu. Paling besar. Paling besar, misal katalah. Lepas kotak. Saya punya. Dia dekat bahagian dahi kita tu. Dahi kita tu. Memang nampak pelik tapi itulah bahagian yang kita kena ukur. Sebab ini kita nak masuk. Contohnya saya 22. Kita nak masukkan baju, of course kita nak lepas bahagian paling besar kepala kan. So ukur dekat bahagian situ, lepas ke tak. 22, macam kata ni saya dah ukur tadi 22. 22 ni bagi 6. So nanti next tu formula dia sama je lah. Sama lah. Okay, dah pasal pula dah settle dah kan. Kan nak potong ke? Nak potong. Potong saya ambil yang traditional eh. Yang ini saya nak turunkan eh. Saya, pilihan saya turunkan sebab saya tak nak ada terlipat-lipat pada bahagian bahu tu. Saya ambil pilihan yang ni yang turun ke bahu. Okay. Sebab saya tak nak ada. Sekejap dia ambil Asia Scandal. Kalau rasa macam bahagian ketiak masih belum mahir lagi, bahagian leher belum mahir lagi, yang bahagian 6 everything semua tu, you boleh dapatkan terus kita punya pola, multipola tu terus boleh guna. Tak perlu nak fikir kenapa bahagian 6 macam mana nak buat kan. Follow je, dah boleh follow dah dia punya pola multipola tu sebab ni dah sedia ada. Tinggal nak adjust bahagian bahu dari pinggang punggung je. Ikut design yang kita nak buat. Yang ni saya potong setakat ni lah, tapi nanti kat kain saya ubah. Sebab saya nak tangan panjang, bukan nak tangan 3 suku. Okay, kalau kita nak buat baju abaya, ini baju abaya. Kita tak sambung pada bahagian ni, kain lipat 2. Lipat 2, yang ni tanda ni lipat 2, terus jahit kiri kanan. Kain ni kan? So macam biasa, sekali kalau kita pilih kain sebab ni kita dah siapkan dia punya
lipat batik tu hari Isnin dengan Selasa ni lipat batik ni. Produce yang terlepas nak tengok balik recorded live untuk hasilkan kain lipat batik ni boleh ke YouTube channel Able Tailoring. Mana bagian lipat batik? Okey, yang ini lipat batik. Okey, yang ni kat sini ada lipatan batik tu. Biasalah kalau kita nak kedai moden ni biasa normally memang dipasang cantik dengan kain lipat batik. So yang lipat batik hari tu kita tunjuk untuk pinggang. Kalau hari Khamis dan Jumaat minggu lepas pinggang full getah dan juga zip tepi. Okey, tapi kalau hari Isnin dengan Selasa kita tunjuk variety dia dekat bahagian pinggang which is pinggang getah kiri kanan, pengeras half dekat sini. Lepas tu ada zip dekat tepi. So you boleh refer balik, boleh buat revision balik dekat YouTube Able Tailoring. Okay? Recorded live dekat dalam tu. So macam biasa bila dapat buka kain daripada plastik, jangan terus bentang. Cari dia punya penyambung kain dulu. Sebab kadang-kadang you akan dapat dua penyambung kain. Hopefully tak adalah dua penyambung kain dekat sini. Okay, dia ada satu je. Kadang-kadang dapat dua. Tarik dulu penyambung kain tu. Sekejap eh, sorry. Dia memang blur sikit. Habis tengah adjust. Ini setting. Ni kita tengah buang dia punya jahitan tepi eh. Guys, so dia memang blur. Habis dia adjust dia punya mana. Sekejap dia nak pergi shop dia punya ni dulu. Sekejap ya, sekejap ya. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya. Tapi memang you boleh nampak dia punya, apa tu? Alamak, tak cantik lah dengan gambar. So, design ni memang sangat-sangat simple. Memang boleh try dekat rumah, boleh test dekat rumah untuk baju sendiri dulu. Ataupun biasa kalau kita nak buat apa-apalah, kalau kita nak buat bisnes ke apa ke, kita akan test untuk buat baju sendiri dulu. Kalau okey, kalau kita rasa confident, rasa selesa, then barulah kita open tempahan. So kain tadi tu dah, kita dah pisahkan bahagian penyambung. Okay. Kalau misal kata kita nak buat yang traditional yang tanpa potong kat bahu, kita buat kain lipat empat. Kain tu kita lipat macam ni lah. Tunjuk sikit kain lipat empat tu macam mana. Ni kalau contoh dari segi macam konsep abaya. Macam ni, kita lipat lah macam ni. Terus letak pola. Okey, dah lipat macam tu. Okey, so dia dah dapat empat keping. Satu, dua, tiga, empat. Tapi memang tak ada turun bahu. Okey, memang tak ada turun bahu. And then pola tadi tu just tekap dekat sini. Dan jangan terus potong bahagian leher terus. Okey, sebab nanti kita kan bahagian belakang nak kerut sikit je. Yang itu je kena peringat dekat yang bahagian. Hati-hati kat pada bahagian leher saja. Tapi yang lain boleh ikut straight away. So nanti dia punya pola dia, bila dia dah lipat macam ni, dia potong sekali dengan tangan. Dia tunjuk cara nak letak tangan tu. Ni pula. Tak tahu yang nak letak. Okay, macam ni. Okay. Terus letak pola tu. Tapi dia akan dapat pendek sikit lah. Jadi adjust lah dia punya ni. So terus potong. Potong tepi je. Even yang ini pun tak perlu jahit dah sebab dia tak ada pemisah. Okay, just potong tepi. Lepas tu nanti bila buka kain tu perlu jahit dekat sisi baju je. Daripada hujung tangan ke hujung baju, hujung tangan ke hujung baju, that's it. And leher tu first kita selesaikan lebih awal sebelum kita jahit sisi. Okay, itu je yang paling simple boleh buat. Cumanya yang itu dia tak turun bahu. Dia tak boleh nak turun bahu yang tu sebab kain dah dilipat ni, dilipat empat. Problem sikit lah kita punya kamera hari ni kan. Dia asyik blur saja.
sebab mungkin kita banyak angkat angkat kain kan, kalau dia camera dia tu macam tu, kalau banyak angkat banyak mengganggu dia punya pergerakan kamera tu, dia ni dia blur. Jadi saya boleh just camera sekejap. Sementara Puan Zubaidah nak letakkan pola atas kain tu. Cikgu Zubaidah pakai baju yang buat hari tu cantik. Video yang kita buat sama-sama tu kan, baju tidur piping tu. Oh sorry. Okay, so letak je pola atas ni. Lepas tu kan kita pakai pemberat. Sama juga konsep kalau you nak terus straight away pakai multipola kita yang warna putih tadi tu, yang printed tu. Okay, sama je. Kita tak siap basi. Apa-apa pola dekat table tanner memang kita tak siap basi supaya senang untuk you buat adjustment dan senang untuk kita tekap atas kain. Contohlah kalau macam ni kan, kita tak siapkan basi, so nanti bila nak trace pakai kapur, nanti Puan Zubaidah dia akan tunjuk. Trace pakai kapur exactly macam pola, tapi nanti bila nak potong kain kena lebihkan sikit untuk basi. Itu je paling senang. Kalau kita ada pola yang dah siap basi, nanti kita kena tulis dia punya line basi tu, kena betul-betul ikut kan. So dia macam buat 2-3 kerja lah kalau ada pola yang ada basi. Okay, then betul kan, tulis bahu kan. Tulis bahu, kemudian ni tangan. Okey, yang kat sini saya nak ada ubah sikit. Sebab saya nak dia selalu kalau baju dia memang dia nak cantik je. Dia tak nak basic-basic, dia nak something yang macam modified sikit-sikit. Modified sikit. Yang tadi tu ikut je lah baju kalau tu. Kalau buat biasa, biasa-biasa je hasil dia. Yang ni dia nak buat macam-macam lah. Sebenarnya saya nak pakai, kalau keluar. Saya nak bawa keluar, pakai dengan seluar, kita ubah sikit. Kain baju kurung kedah ni lagi satu, you boleh pakai dua tau. Sama ada pakai dengan kain dia pun boleh, nak pakai dengan seluar warna hitam ataupun seluar brown pun boleh. Contoh macam seluar slack tu kan, masih sesuai lagi sebab dia pendek. Dia ibarat macam blouse. Melainkan kalau you buat baju kurung yang labuh macam baju kurung, tak boleh pakai dengan seluar sebab dia jadi pelik kan. Kalau blouse ataupun kurung kedah ni, dia boleh pakai dua cara. Okey, yang pada bahagian atas ni saya naikkan 2 inci. Yang sini saya ambil 2.5 inci, kemudian saya belokkan macam ni. Kemudian saya landaikan dia. Okey. Hasil dia jadi macam cantik sikit, modern lah. Kalau kita keluar pakai dengan seluar tu lain lah sikit. Kalau kita nampak straight je, nampak sangat macam baju kedah kan. Macam ni macam kita pakai blouse lah. Kan ada blouse yang pattern macam ni. Okay, pada bahagian leher ni sama okay. Tak ada perubahan lain eh. Kita boleh potong. Nampak tak Puan Zubaidah dia tengah trace pola yang tak ada basi exactly dekat tepi pola tu. So kita tak payah buat 2-3 kerja. Kalau ada basi, kena pakai roda besi, nak trace lagi everything semua nanti, kertas tu pun cepat rosak. So kalau macam ni, pertama sekali trace pakai kapur je, tak perlukan roda. Ikut exactly pola. Untuk bahagian leher hadapan, macam mana kita nak trace? Kita potong sikit dekat pola tu tapi jangan putus. Yang ini kalau kita nak pakai butang depan lah, kita potong sikit potong pola sikit. Bukan potong kain Potong pola sikit tapi jangan sampai habis.
macam tu. So kita boleh lipat pin dia dekat tepi tu untuk kita gunakan for belakang baju tak. Okay. So yang itu kita dah pakai kapur ni sini. Kapur ikut betul-betul ikut bentuk pola, tapi nanti bila nak potong bahagian leher kena lebihkan dalam 1 inci. Kecil je basi dekat leher tu sebab nak penyambung ni je kan. Bahu setengah inci ataupun setengah inci lah, tak payah besar sangat. Bahagian bawah pun lebih kurang sama. 3 inci, 4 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 inci, 4
kot di sini. Nampak tak? Kita guna mata kasar sahaja. Kita boleh agak dia punya basi tu besar mana. Tak perlu rigid sangat. Even kalau yang baru nak belajar menjahit pun, tak perlu nak ikut sangat macam setengah inci, nak betul-betul setengah inci. Tak perlulah sebab ni benda ni macam bahagian dalam kan? Okay. Ada soalan. Sekejap. Baju ni labur berapa yang kita ikut labur blouse? Kalau labur blouse tadi berapa? 28. 28 inci. And then, untuk bahagian-bahagian belakang tu, kan sini dah ada tanda kapur. Yang bahagian belakang ni tak ada tanda kapur. So, you boleh trace je. Pakai ambil pembaris. Ini. Okay. Naikkan kain tu ke atas. Yang ini kita tengah letakkan garisan kapur sikit-sikit je. Jangan risau sebab nanti bahagian belakang dia ada panduan. Kan kita nak sambung ke belakang baju. Tak ada keruk tangan sebab kita nak buat something yang macam traditional tapi nampak ada moden-moden sikit kat hujung baju. Okay, kita kena potong bahagian belakang pula lah. Kalau macam kat sini bahagian tangan boleh dapat bahagian tangan, nanti kita buat pada bahagian tangan. Bahagian belakang kita ambil yang bahagian bawah dia. Bahagian bawah dia, slide ke bawah. Ambil pola yang sama, nak ambil pola bahagian belakang multipola pun boleh. Nak gunakan pola yang sama pun boleh sebab tadi kita tak potong habis dekat bahagian ni. So kita akan gunakan dia. Guna pemberat je kalau tak nak dia berlubang-lubang atas kesan jarum, pakai pemberat. Mana yang baru nak belajar tu, memang betul-betul nak belajar, kita nak tengok hasil dia, kita gunakan multipola tu, kita buat satu-satu. Yang ni contohnya yang tu kertas putih, yang ni brown paper. You beli brown paper ni, you buat pattern berapa banyak pattern yang kamu nak. Misal kata baju kurung Kedah satu, buat satu keping. Kemudian baju kurung moden satu, baju jubah satu. Kita keluarkan daripada multipola tu, kita keluarkan berapa banyak pattern pola yang kita boleh nak. Dari satu boleh praktis daripada situ. So kita boleh mahir cara kita buat pola nanti bila kita dah ada customer yang nak tempah pola ikut ukuran baju di ukuran badan dia, kita dah tahu dah macam mana nak buat ikut ukuran badan. Ataupun kalau kita nak jual baju siap pun bola tu satu-satu-satu dah terkeluar. Senang. Cara yang sama, kapur tu ikut betul-betul line exact. Exact line inilah ialah line yang kita nak jahit. Tengok leher tu, kita kapurkan dia dekat keruk leher kan. Kita dah turunkan dia. Lepas tu basi yang sama juga. Besok kita sambung.
Air potong. Kita dah faham pasal pola, kita dah tahu cara nak modify pola tu macam mana, nak baca pola sebelum potong, nak potong kain, kita ada macam-macam cara. Tadi kita dah tunjuk kain tu lipat empat dan letak sahaja terus pola dekat atas tu. Potong, tak payah potong pemisah antara tangan tu, kita potong terus dekat kain. Tapi yang itu dia tak ada turun bahu. Yang itu satu cara, dia ibarat macam ikut cara abaya. Lepas tu yang ini, cara yang ini kita tunjuk dia ada pisah sebab Puan Zubaidah dia nak ada turun bahu. So alang-alang nak turun bahu, kita pisahkan teruslah badan dengan tangan. Tapi badan dengan tangan pun ada dua cara juga nak pisahkan. Ada orang dia nak buat moden, dia ada keruk ketiak. Ada orang macam yang Puan Zubaidah nak buat ni, very traditional, means that bahu dia nanti you akan nampak ibarat bahu tu jatuh, apa tu, garisan penyambung antara tangan dengan bahu tu not exactly dekat kita punya ketiak. Dia jatuh dekat situ, betul-betul macam baju kurung kedah. Dia ada macam-macam lah baju kurung kedah ni, modern ada, traditional ada. Lepas tu hujung baju tadi kita nak buat fancy sikit kan. So hari ni kita akan berhenti sampai potong kain. And then after live nanti, sebelum live esok, kita jahit tepi siap-siap. Lepas tu esok kita terus ke sambung lah, bahagian sambung. And then mungkin ada dekat sini yang nak tengok cara macam mana nak buat finishing bahagian leher. So leher tu kita nak buat piping ke apa? Pelapik? Tak tahu. Esok kita decide. Okay, sebab bahagian leher dia ada dua jenis finishing. Sama ada you nak pakai piping kain yang sama ataupun lapik leher. Kalau lapik leher tu dia akan betul-betul jadi traditional punya baju kurung kedah lah. So esok kita akan tengok benda tu. So hari ni kita sambung sikit. Jadi ni nak, dah nak habis live dah ni. So tunggu dulu, okay, dah nak habis live dah. Kita potong bahagian tangan. Saya ambil daripada ujung ni, nak buat labuh kan, dalam 20.5. 20.5, kena tolak. Kat sini kan? Haruslah, mana kita tolak dalam 3.5 kat sini. Tambah lagi lah. Sebab tadi, pola dia ni sampai bawah siku lah lebih kurang. Tapi Puan Zubaidah dia nak buat labuh lagi macam biasa sampai hujung tangan. Sebab dia nak bawa keluar, nak pergi pasar ke apa ke. Saya nak pakai dengan seluar. Nak pakai seluar jadi macam blouse. So dia nak lebarkan lagi. Kat sini tadi tolak 3 inci. Tolak 3 inci. Tolak 3 inci setengah. Tolak 3 dari tu sebab apa tau? Sebab dah ada dekat badan. Badan kita kan dia daripada bahu dia anjak ke tepi 3.5 inci. Baru kita sambung tangan. Tapi ukuran tangan masih dekat atas bahu. Sebab tu ukuran tangan sebenarnya daripada sini, masih daripada part sini sampailah hujung tangan. Ini panjang tangan sebenar. Tapi kita letak pola dekat sini. Kenapa? Sebab dekat badan tadi memang kita dah anjak. Yang ni. Yang ni 3.5 ni. Sebab yang ini bahu kita. Sini ke sini ialah ukuran bahu. Okay, tapi kita anjakkan sebab kita nak buat style traditional. Okay, so start dari sini lah. Kalau tak sini 3 suku. Tangan 3 suku. Tapi saya nak buat labu. Kemudian bahagian hujung ni saya nak buat modern. Modern saya tak nak besar. Saya ikut saya punya lah. Dia punya. Ada orang dia nak besar tu nampak cantik juga besar tu. Tak adalah besar tu tak cantik. Besar tu dia akan nampak traditional tu sebenarnya cantik juga. Okay, tapi depends on orang. Dia nak bawa keluar tu mungkin dia nak something yang biasa-biasa ke. Saya ambil 6, mana 12 lah. Kalau you nak adjust bahagian hujung tangan atau nak adjust bahagian mana-mana saja, make sure selepas adjustment tu, sebelum potong kain, recheck balik bahagian bicep. Okay, bahagian bicep tu penting. Sebab kita tak nak bila kita buat adjustment dekat hujung tangan, suddenly kita termakan sedikit kain, bicep kita jadi kecil.
So itu kita tak nak lah apa-apa modification yang kita buat dekat hujung ni. Make sure nanti check balik bahagian bicep ni. So okay ke tak. So dia tak nak macam bila pakai baju tu dia jadi macam ketat. Tak ada susah nak masuk pula kat situ. Yang ini satu, nanti yang satu kita akan buat kat luar live. Nak pasang poket tak? Dia pun sini, tak nak. Ada orang di pas dia memang sekarang pakai poket. Okay, ni kita check balik kita punya partition. Okay, so ada bahagian belakang, yang ni tengkuk dia, bahagian belakang, bahagian hadapan. Dia persepeda dia buat jenis yang ada butang eh. Kalau tak ada butang, macam kita cakap tadi lah, turun bawah ni tambah lagi 1 inci. Yang ini tambah lagi dalam suku ataupun setengah inci. Itu pun kena cubalah. Kalau tak boleh lepas, kita boleh ke bawah. Kerukkan lagi. Ada ada orang buat leher sampai. Leher sampai pun kena testing-testing juga. Dekat kepala kan. Bahu samakan. Bahu dia nampak tak ada turun bahu. Dia tak ada straight. Kalau straight, kita boleh lipat je kain tu 2 keping ataupun 4 keping tadi yang kita buat. Tapi since kita nak turun bahu, kita ada kena pisah lah. There's no choice. Kalau you nak turun bahu memang kena pisah. Ni. Ini bahagian tangan sebelah. Sebelah dia nanti kita potong di belakang live. So ini hasil dia. Kita sambung bahu baru kita buat jet sing macam ni lah. Okay. Nampak tak? Dekat sini dia berbeza sikit. Kalau orang yang baru nak belajar menjahit, kalau dia boleh start dengan baju ni lah. Sebab dia nampak tak dia straight penyambung dia. Kalau you start dengan blouse biasa, dia ada keruk sikit kat sini. Dia kadang-kadang orang yang belajar menjahit ada yang okay. Ada yang sukar sikit dekat bahagian situ sebab dia bentuk bulat. Dia pusing kan, satu pusingan kan dekat dia punya ketiak tu. So why not you try design yang ni. Sebab design yang ni dia tak ada keruk ketiak. Dia sambung ketiak tu bawah sikit. Which is bawah tu dia straight je nanti. Kita sambung dia straight je. Lepas tu baru kita sambung daripada hujung sampai hujung. Sebelum tu of course kita kena buat finishing bahagian leher. So esok kita akan decide kita nak buat lapik leher ataupun leher piping untuk bahagian leher. Lepas tu kita akan tunjuk cantum ni and then baru jahit daripada hujung ke hujung. And that's it. Sangat simple. And then ada orang dia pasangkan poket. Pasang poket you boleh refer balik dekat video pyjamas. Okay, baju tidur yang Puan Zubaida buat ni pun ada baju okay. Tidur ada poket. Baju tidur Abel pun ada poket. Yang itu boleh refer balik dekat video dekat YouTube channel Abel Tailoring. Tajuk video baju tidur. Dekat situ kita tunjuk step by step cara nak iron poket, cara nak sabun dekat poket tu macam mana dengan teliti nak dapatkan poket yang cantik. Yang tu refer balik dekat YouTube. So yang ini pun sebenarnya nak tunjuk hujung baju. Nampak tak dia ada curve sikit. Ni jangan ikut saya. Kalau nak buat traditional memang tak ada benda tu. Memang tak ada benda ni. Tapi kalau you nak buat modern sikit, buatlah macam ni. And then kalau you perasan dia punya corak ni, dia tak berapa nampak sangat macam Kedah pun. Even orang masa you pasang dekat tepi ni pun, orang tak nampak pun sambungan tu sebab dia punya corak tu heavy kan. Macam banyak corak. Kalau you pakai baju plain ataupun bunga yang kecil ataupun bunga yang jarang-jarang sikit, mungkin akan nampak orang perasan, oh dia pakai baju Kedah lah macam tu. Kalau yang ini dah siap nanti, dia tak nampak sangat baju Kedah dia. Dia lebih kurang macam blouse. Sebab corak dia mungkin, corak dia heavy sikit kan. Dia macam rapat-rapat corak dia tu. Jadi kat sini ada nampak kaki sikit. Kalau yang straight tu. Kalau nak straight pun boleh juga straight. Okay, setakat ni esok. Ini pun nak kena jahit tepi kan. Jahit tepi. So kita jahit untuk live esok kita dah jahit tepi siap-siap dekat belakang live. Masuk sahaja pukul 9 esok kita sambung bahagian jahit. Okey. Nak nampak tak baju Puan Zubaida tu cantik? Buatlah kat rumah. Sebab yang ni bahagian apa seluar pun
saya buat macam ni. Sama. Kaki pun ada. Bahagian leher, macam ni lah dia punya ni. Thank you semua yang join live, yang tak sempat abang nak baca komen, yang buat Sizana ada, Afni, Norli, Rahimah, semua-semua dah masuk live dah masa during kita buat explanation tadi. Thank you so much. Selalu join live kita. Esok kita jumpa lagi. Jahit kaki baju tu melengkung. Tak pandai. Suka macam dia macam dia jadi macam berpintar-pintar macam karifak tu kan. So esok kita tunjuk, okay? Live dalam live esok. Sebab dia yalah, apa sahaja kita dia dengan something yang melengkung. Dia dengan something yang melengkung, dia jadi macam berpintar-pintar. But it's okay, esok kita sambung live kita, kita sharing bahagian situ macam mana nak nak dapatkan jahitan yang cantik bahagian situ, okay? So, thank you Afni, jumpa esok. Alright, thank you Kak Siti. Kalau nak refer balik video-video ni, boleh pergi ke YouTube channel Able Tailoring. Dalam tu kita dah sediakan macam library dah untuk you, okay? Tinggal masuk dan cari tajuk saja. Even Abel pun dah susun ikut playlist. Playlist projek seluar, playlist projek kain, projek pakaian wanita, projek pakaian kanak-kanak. So semuanya dah diklasifikkan by album playlist. So senang untuk you refer. Contoh macam you nak jahit baju untuk anak ataupun cucu, pergi terus dekat playlist kanak-kanak. So macam-macam lah design dekat dalam tu. Mostly semua design kita dah wrap up dah dekat dalam tu. Yang everything semua ada dekat dalam tu, so dia jadi macam library. But once kita buat dan ikut video, ada apa-apa soalan boleh tanya dekat dalam Telegram. Kita ada lagi satu platform, Telegram Able Tailoring. Dekat dalam tu lebih kepada discussion. So kita ada Facebook page for you to follow us. Okay, tengok kita punya live setiap hari Isnin hingga Jumaat. InsyaAllah kita cuba konsistenkan Isnin hingga Jumaat pukul 9 pagi. Unless kalau kita ada meeting ataupun apa-apa yang tak free, kita akan announce untuk pembatalan live. Okay, InsyaAllah esok kita on kita punya sesi sharing dekat dekat Facebook. And then nak tengok recorded live, pergi dekat YouTube. Bila study dekat YouTube, time tu kita buat, mula-mula kalau kita tengok macam ni mungkin tak ada soalan. Tapi bila kita tengok dan buat, time tu lah ada muncul banyak soalan, tak jadi. Dah buat ikut video step by step tapi tak jadi. So nak tanya, pergi dekat dalam Telegram, boleh tanya dekat dalam tu, dia dah jadi macam discussion. So, kebetulan Kak Siti tengah buat baju kurung Kedah juga. Ha, okay. Thank you juga Puan Nancy, Ani. So kita jumpa esok pukul 9 pagi. Bye, assalamualaikum. Thank you so much. Okay. Kalau ada apa-apa nak pola ke, sebab kat belakang ni semua ada ready stock pola, boleh contact Cikgu Vinas. Okay, Cikgu Vinas dekat nombor line yang ni ataupun PM kita punya inbox untuk dapatkan harga offer. Ha, sekarang ni kita tengah on harga offer tapi tak lama, sampai 10 hari bulan 10 sahaja offer yang kita bagi ni, ataupun selagi stock untuk offer masih ada. So boleh contact Cikgu Vinas untuk dapatkan harga-harga offer terkini. Sebabnya kalau you tanya cikgu tak buat ke offer untuk 10 hari bulan 10 nanti, kita dah lancarkan pun lebih awal daripada 10 hari bulan 10. But then offer ni dia valid sampai 10 hari bulan 10 lah. Dia punya had tu sampai 10 hari bulan 10. So sekarang ni tengah ada offer, boleh contact cikgu Vinas. Okay, PM kita punya inbox ke apa ke. Jumpa esok pukul 9 pagi. Bye, assalamualaikum.